di Pokdi Campsite. Nih tempatnya. Ini rumah dia lah, tempat kita bermalam hari ini. Cantik kan? Sekarang kita berada di Pokdi Campsite, guys. Oh, ini view dah. Bersama dengan geng-geng facility yang lain. Ini dah Azhar, Bas, Palinton. Ginilah pemandangan deh, guys. Campsite dia. Mus. Ini tempatnya, guys. Pokdi Campsite. Itu ada tandas disediakan juga. Itu tandas dia lah. Sini tempat parking dia.